can see it. Apa? Wan, kau tinggal something tak? Apa dia? Yang macam nak kahwin. Yang sebelah wife lah siapa? Sama nama dia? Oh, itu Fatin. Apa? Nak kenal-kenal lah. Lihat. Nak kenal-kenal aku. Mesej ni akulah tanya. Kalau dia sini, siap aku mesej dia eh. Ini eh? Ah, ni. Amin, jom ni. Bobo eh? Boleh eh? Boleh. Kita dah air dekat belum? Besok aku mesej dah. Don't you worry.